西盟和国盟异口同声拒绝了和前首相敦马哈迪创立的国土行动阵线联手迎战大选。国盟主席丹斯里穆尤丁还否认给敦马背后插刀，反指敦马才是土团党退出西盟的推手。但是敦马严正否认，直指穆尤丁污蔑他。没错，那么敦马就表示，从喜来登行动的结果来看，最终落马的是他，上位的是穆尤丁。如果说是他一手策划，难不成是他策划自己倒自己吗？这说不过去。敦马和穆尤丁从战友变政敌，喜来登行动是谁埋下的祸根？两年多之后的今天，说辞依旧是罗生门。敦马今天接受本台专访时，严厉驳斥穆尤丁说他是土团退出西盟推手的指控，直批有关指控不合逻辑。Itu fitnah. Kalau betul lah saya buat rancangan itu.Sayalah yang akan jadi Perdana Menteri. Tetapi yang jadi Perdana Menteri hasil daripada Sheraton Move ini ialah Muhyiddin. Tapi dia masih berkata bahawa saya rancang untuk dikalahkan. Untuk saya dikalahkan, untuk dia jadi Perdana Menteri. Itu tak masuk akal.根据穆尤丁的指控，敦马虽然作为推手，却临时刹车改变主意。但可惜，土团领导层几乎一致一决要离开西盟，才有了今时今日的局面。但敦马同样否认这一说辞，还直批穆尤丁自食其果。Tak ada, tak ada change of mind. Awal-awal lagi bila dia bagi tahu kepada saya dia akan lompat masuk parti lawan.Dan bekerjasama dengan Najib, saya tanya kepada dia, sanggupkah bekerjasama dengan Najib? Dia kata dia sanggup. Tapi saya tahu kalau bekerjasama dengan Najib, kita bergantung kepada Najib. Kalau dia tarik sokongan, Muhyiddin akan jatuh. Tapi Muhyiddin yakin dia boleh manage Najib. Akhirnya Najib.Tarik sokongan 15 orang wakil rakyat dan Muhyiddin jatuh seperti yang saya telah ramal. 尽管如此，杜马认为在野党必须枪口一致，因此他愿意放下身段，在这次大选向国盟伸出橄榄枝。他还透露，尽管和国盟领袖没有正式会面，但私下自己和国盟总秘书韩查已会晤过两三次，对方认同合作的建议，但。遭到了穆尤丁拒绝，而除了国盟，西盟也粉碎了双方合作的可能。Yang berkenaan dengan Anwar Ibrahim, dia daripada dulu pun percaya dia dengan sendiri boleh menang dan jadi Perdana Menteri. Tetapi di masa yang sama, kita dapati dia ada menghubungi Zahid daripada Parti Kerajaan. Mungkin ada.Persefahaman antara mereka, kalau mereka kerjasama dan menang, Anwar akan jadi Perdana Menteri. Sebab itu Anwar tidak berminat untuk bersama dengan parti pembangkang yang lain.在这之前，胡统一再强调拒绝安华，拒绝行动党。党魁阿莫扎基也否认和安华有台底协议的说辞。至于蓝眼，今天也对此反击国土行动阵线做出廉价攻击。谁是谁非，看宽自有定论。但杜马认为，不同的政党有不同的议程，同床异梦自然不能合作。因此，面对记者问及他是否还会继续游说西盟或国盟联手对抗国政时，他坦言，继续游说也只会是徒然，也因此，国土行动阵线必须单打独斗。然而，无论是敦马、穆尤丁还是安华，在寻求支持的同时，都提出了雷同的论调，也就是支持他们才能拯救这个国家。对此，敦马不客气批评另外两人的表现记录不好。Apakah yang dilakukan oleh Muhyiddin semasa dia jadi Perdana Menteri? Tak ada apa pun. Kita tak dapat negara maju, tak dapat negara yang stabil. Dia gagal sampai dia sendiri pun membuat teguran terhadap Ismail. Dan Ismail kata, awak diberi kuasa, apa yang awak buat? Anwar pula tak pernah jadi Perdana Menteri.Setiap kali dia nak jadi Perdana Menteri, dia kalah. Empat kali dah.
Takkan kita nak boleh percaya orang yang macam tu yang telah ditolak oleh rakyat 4 kali. 尽管如此，蓝也早前强烈批评敦马出尔反尔，撕毁交棒协议，才使到安华无法认相。但敦马认为穆尤丁才是罪魁祸首。 Anwar tak jadi PM ialah kerana Muhyiddin tarik keluar bersatu daripada PH. Bila tarik keluar bersatu daripada PH, PH sudah tidak jadi kerajaan. Kalau PH bukan kerajaan, kalau saya nak angkat Anwar jadi Perdana Menteri, tapi dia tak ada parti. Tak ada parti yang mana, macam mana dia nak boleh jadi? Bukan saya. Yang menyebabkan Anwar tak jadi Perdana Menteri ialah kerana apa nama Muhyiddin cabut sokongan daripada PH dan masuk dalam parti lawan. Pada masa itu dah PH dah kalah dah. 敦马表示，安华踌躇满志，要当上首相，却一而再、再而三的落马。如今已是霹雳打门，背水一战，被指成王败寇。敦马又是如何看待他的这一步棋？敦马不愿对他是胜是负多做揣测，只说交给选民定夺。八度空间，张雨玲，布城报道。